Assalamualaikum dan salam sejahtera murid-murid. Saya Cikgu Azlima binti Ahmad, cikgu matematik anda hari ini. Kita akan mempelajari matematik tingkatan 3 iaitu bab 5 nisbah trigonometri. Hari ini kita akan mempelajari dua standard pembelajaran iaitu 5.1.1 mengenal pasti sisi bertentangan dan sisi bersebelahan berdasarkan suatu sudut tirus dalam segitiga bersudut tegak. Dan 5.1.2 membuat dan menentusahkan konjektur tentang hubungan antara sudut tirus dan nisbah sisi segitiga bersudut tegak dan seterusnya mentakrifkan sinus, kosinus dan tangen. Tahukah murid-murid bagaimana kita hendak mengukur panjang satu tangga yang disandarkan pada dinding? Mari kita lihat rajah yang dipaparkan di skrin. Jika jarak P dan sudut dongak diketahui, maka panjang tangga boleh dihitung dengan menggunakan konsep trigonometri. Segitiga di bawah tangga tersebut merupakan segitiga bersudut tegak. Baiklah murid-murid, mari kita lihat gambar rajah ini. Gambar rajah menunjukkan sebuah segitiga bersudut tegak LMN. Di mana sudut M adalah sudut tegak bagi segitiga LMN. Manakala sudut L dan sudut N adalah sudut tirus bagi segitiga bersudut tegak LMN. Ini disebabkan nilai bagi sudut tirus adalah kurang daripada 90 darjah. Baiklah murid-murid, mari kita kenal pasti sisi-sisi bagi segitiga bersudut tegak LMN. Sudut L merupakan sudut tirus yang dirujuk. Sisi yang bertentangan dengan sudut L iaitu MN dikenali sebagai sisi bertentangan. Manakala sisi yang berada bersebelahan dengan sudut L iaitu LM dikenali sebagai sisi bersebelahan. Dan sisi yang bertentangan dengan sudut tegak M iaitu LN merupakan sisi yang terpanjang bagi segitiga tersebut dan LN dikenali sebagai hipotenus. Sekarang mari kita jadikan sudut N pula sebagai sudut tirus. LM ialah sisi bertentangan bagi sudut N. Manakala NM ialah sisi bersebelahan bagi sudut N. Dan LN adalah hipotenus bagi sudut tegak M. Murid-murid, daripada dua rajah tadi, kita boleh membuat kesimpulan bahawa bagi suatu segitiga bersudut tegak, hipotenus ialah sisi terpanjang yang bertentangan dengan sudut 90 darjah. Manakala, sisi bersebelahan dan sisi bertentangan berubah mengikut kedudukan sudut tirus yang dirujuk. Baiklah, murid-murid, mari kita lihat contoh satu. Bagaimana kita hendak menyelesaikan soalan ini? Mari kita baca soalan bagi contoh satu. Kenal pasti sisi bertentangan, sisi bersebelahan dan hipotenus bagi sudut ACB. Mula-mula kita labelkan pada gambar rajah sudut ACB. Sisi yang bertentangan dengan sisi sudut ACB ialah AB.
manakala sisi yang bersebelahan dengan sudut ACB ialah BC. Hipotenus merupakan sisi yang bertentangan dengan sudut tegak B dan merupakan sisi terpanjang bagi segitiga ABC. Sisi tersebut ialah AC. Murid-murid, mari kita lihat pula contoh 2. Bagaimana kita hendak menyelesaikan soalan ini pula? Mari kita baca soalan bagi contoh 2. Kenal pasti sisi bertentangan, sisi bersebelahan dan hipotenus bagi sudut teta. Sisi yang bertentangan dengan sudut teta ialah CB. Manakala sisi yang bersebelahan dengan sudut teta ialah AB. Hipotenus merupakan sisi yang bertentangan dengan sudut tegak B dan merupakan sisi terpanjang bagi segitiga ABC. Sisi tersebut ialah AC. Seterusnya, murid-murid, kita hendak mengenal pasti apakah hubungan antara sudut tirus dengan nisbah sisi segitiga bersudut tegak. Mari kita imbas kembali bab teorem Pythagoras yang murid-murid telah pelajari semasa tingkatan 1. Murid-murid, dengan menggunakan teorem Pythagoras, kita boleh mencari sisi-sisi segitiga bersudut tegak. Cikgu telah labelkan sisi segitiga bersudut tegak tersebut dengan A, B dan C seperti yang ditunjukkan dalam gambar rajah. Murid-murid juga boleh menggunakan rumus teorem Pythagoras, iaitu untuk mencari nilai C, kita boleh guna rumus C kuasa 2 sama dengan A kuasa 2 tambah B kuasa 2, atau nilai A boleh mengguna rumus A kuasa 2 sama dengan C kuasa 2 tolak B kuasa 2. Atau B menggunakan rumus B kuasa 2 sama dengan C kuasa 2 tolak A kuasa 2. Murid-murid, jika tiga nombor A, B dan C memuaskan rumus C kuasa 2 sama dengan A kuasa 2 tolak B kuasa 2, ia disebut sebagai trai rangkap Pythagoras. Contoh seperti yang dipaparkan di skrin. Rajah berikut menunjukkan 4 segitiga bersudut tegak yang serupa, iaitu PQ1 R1, PQ2 R2, PQ3 R3 dan PQR. Sudut tirus yang dirujuk ialah sudut QPR. Mari kita lihat perkaitan antara keempat-empat segitiga bersudut tegak tersebut. Merujuk kepada segitiga PQ1 R1, sisi bertentangan per hipotenus iaitu R1 Q1 per PR1 bersamaan dengan 3/5. Sisi bersebelahan per hipotenus iaitu PQ1 per PR1 bersamaan dengan 4/5. Sisi bertentangan per sisi bersebelahan iaitu R1 Q1 per PQ1 bersamaan dengan 3/4.
Merujuk kepada segitiga PQ2R2, sisi bertentangan per hipotenus iaitu R2Q2 per PR2 bersamaan dengan 6/10. Dan apabila kita permudahkan akan mendapat 3/5. Sisi bersebelahan per hipotenus iaitu PQ2 per PR2 bersamaan dengan 8/10. Dan apabila kita permudahkan, kita akan mendapat 4/5. Sisi bertentangan per sisi bersebelahan iaitu R2Q2 per PQ2 bersamaan dengan 6/8 dan apabila kita permudahkan akan mendapat 3/4. Merujuk pula kepada segitiga PQ3R3, sisi bertentangan per hipotenus iaitu R3Q3 per PR3 bersamaan dengan 9/15. Dan apabila kita permudahkan, kita akan mendapat 3/5. Sisi bersebelahan per hipotenus iaitu PQ3 per PR3 bersamaan dengan 12/15 dan apabila kita permudahkan, kita akan mendapat 4/5. Sisi bertentangan per sisi bersebelahan iaitu R3Q3 per PQ3 bersamaan dengan 9/12 dan apabila kita permudahkan, kita akan mendapat 3/4. Merujuk pula kepada segitiga PQR, sisi bertentangan per hipotenus iaitu RQ per PR bersamaan dengan 12/20. Dan apabila kita permudahkan, kita akan mendapat 3/5. Sisi bersebelahan per hipotenus iaitu PQ per PR bersamaan dengan 16/20 dan apabila kita permudahkan, kita akan mendapat 4/5. Sisi bertentangan per sisi bersebelahan iaitu RQ per PQ bersamaan dengan 12/16. Dan apabila kita permudahkan, kita akan mendapat 3/4. Berdasarkan jadual tersebut, kita boleh nyatakan bahawa hubungan nisbah yang kita dapat ialah nisbah trigonometri yang dikenali sebagai sinus, kosinus dan tangent. Mari kita labelkan sisi-sisi bagi segitiga A, B, C. BC ialah sisi yang bertentangan bagi sudut tirus X. Manakala AB ialah sisi bersebelahan bagi sudut tirus X. Dan AC ialah hipotenus bagi sudut tegak ABC. Seterusnya, dari gambar rajah tersebut, kita boleh rumuskan bahawa sinus kepada sudut tirus bagi segitiga ABC ialah nisbah sisi bertentangan kepada hipotenus iaitu sinus X sama dengan nisbah sisi bertentangan kepada hipotenus. Singkatan kepada sinus ialah sin. Kita juga boleh menulis sebagai sin X sama dengan BC per AC.
manakala kosinus kepada sudut tirus segitiga ABC ialah nisbah sisi bersebelahan kepada hipotenus, iaitu kosinus X sama dengan nisbah sisi bersebelahan kepada hipotenus. Singkatan kepada kosinus iaitu cos, kita juga boleh menulis sebagai cos X sama dengan AB per AC. Tangen kepada sudut tirus segitiga ABC ialah nisbah sisi bertentangan kepada sisi bersebelahan. Tangen X sama dengan nisbah sisi bertentangan kepada sisi bersebelahan. Singkatan bagi tangen adalah tan. Kita juga boleh menulis sebagai tan X sama dengan BC per AB. Murid-murid, mari kita lihat contoh 3. Bagaimana kita hendak menyelesaikan soalan ini? Mari kita baca soalan contoh 3. Nyatakan sin X, cos X dan tangent X bagi gambar rajah di bawah. Mari kita labelkan sisi-sisi bagi segitiga ABC. BC ialah sisi yang bertentangan dengan sudut tirus X, manakala AB ialah sisi bersebelahan dengan sudut tirus X, dan AC ialah hipotenus kepada sudut tegak B. Sin X ialah nisbah sisi bertentangan kepada hipotenus, iaitu BC per AC. Cos X ialah nisbah sisi bersebelahan kepada hipotenus, iaitu AB per AC. Tangent X ialah nisbah sisi bertentangan kepada sisi bersebelahan, iaitu BC per AB. Okey, murid-murid, mari kita baca soalan bagi contoh 4. Nyatakan sin Y, cos Y dan tangent Y bagi gambar rajah di bawah. Sin Y ialah nisbah sisi bertentangan kepada hipotenus, iaitu ln per lm. Cos Y ialah nisbah sisi bersebelahan kepada hipotenus, iaitu nm per lm. Manakala tangent Y ialah nisbah sisi bertentangan kepada sisi bersebelahan, iaitu ln per nm. Baiklah murid-murid, cikgu telah sediakan latihan untuk murid-murid. Mari kita lihat soalan tersebut. Soalan pertama, kenal pasti sisi bertentangan, sisi bersebelahan dan hipotenus dalam rajah di bawah dengan merujuk kepada sudut tirus yang ditandakan. Soalan kedua, dalam rajah QRS ialah sebuah segitiga bersudut tegak. Kenal pasti A sin theta, B cos theta dan C tangent theta. Soalan ketiga, rajah di bawah menunjukkan Sarah yang sedang memerhatikan sebatang tiang lampu. Diberi bahawa sudut dongak hujung tiang lampu dari penglihatan Sarah ialah theta.
jarak mencancang di antara hujung tiang lampu dengan mata sarah ialah X meter. Jarak mengufuk di antara mata sarah dengan tiang lampu ialah Y meter. Dan jarak di antara mata sarah dengan hujung tiang lampu ialah Z meter. Nyatakan cos theta dan tangent theta bagi rajah tersebut. Sekarang, cikgu akan beri masa kepada murid-murid untuk mencuba latihan ini dan kita akan lihat jawapannya nanti. Baiklah murid-murid, masa sudah tamat. Mari kita semak jawapan latihan tadi. Latihan pertama. Sisi bertentangan ialah QR. Manakala sisi bersebelahan ialah SR. Dan hipotenus ialah QS. Okey, mari kita semak pula latihan yang kedua. Jawapan bagi latihan kedua ialah bagi A, sin theta ialah SR per QR. B, cos theta ialah QS per QR. Manakala soalan C, tangent theta ialah SR per SQ. Murid-murid, mari kita semak pula soalan yang ketiga. Cos theta ialah Y per Z dan tangent theta ialah X per Y. Bagaimana murid-murid, adakah jawapan anda sama dengan jawapan cikgu? Tahniah cikgu ucapkan kepada yang tidak berjaya. Cikgu harap anda banyak lagikan latihan. Baiklah murid-murid, kita telah sampai ke penghujung tajuk hari ini. Mari kita imbas kembali apa yang telah kita pelajari tadi. Kita telah pelajari sisi bertentangan merupakan sisi yang bertentang dengan sudut yang dirujuk. Manakala sisi bersebelahan pula merupakan sisi yang berada bersebelahan dengan sudut yang dirujuk. Dan hipotenus pula merupakan sisi yang bertentangan dengan sudut tegak 90 darjah dan merupakan sisi terpanjang bagi sebuah segitiga bersudut tegak. Di samping itu, kita juga mempelajari nilai bagi sinus, kosinus dan tangent bagi sudut tirus yang dirujuk. Bagi nilai sinus sudut yang dicari ialah nisbah sisi bertentangan kepada hipotenus, manakala kosinus sudut yang dicari ialah nisbah sisi bersebelahan kepada hipotenus. Dan nilai tangent sudut yang dicari pula ialah nisbah sisi bertentangan kepada sisi bersebelahan. Cikgu harap murid-murid dapat ingat apa yang kita pelajari hari ini. Dan sehingga berjumpa lagi, selamat maju jaya. Bye!